Sementara itu, pertemuan semua ahli Dewan Undangan Negeri Dun Kerajaan di kediaman rasmi Ketua Menteri Sabah di Sri Gaya hari ini tidak membincangkan soal politik. Sebaliknya, persediaan sidang khas Dewan Undangan Negeri Dun esok. Setiausaha Agung Gabungan Rakyat Sabah GRS, Dato' Sri Masidi Manjem berkata, di sebalik kemelut politik di negeri itu, pihaknya mengalu-alukan kehadiran Perdana Menteri malam ini bagi meleraikan situasi politik semasa di negeri itu. Dia PM, kita hormati beliau sebagai PM. Nanti kita sebenarnya tidak ada expectation lah. Kita menghormati dan ingin merakamkan sekini terima kasih kerana walaupun dalam kesibukan daripada Jakarta, tapi dia sanggup datang sekejap di Sabah sekadar untuk berjumpa dengan semua wakil rakyat lah. Jelasnya dalam pertemuan semua ahli kerajaan di Sri Gaya itu juga tidak membincangkan rombakan kabinet seperti diumumkan Ketua Menteri Datuk Seri Haji G sebelum ini. Persediaan sidang khas Dun esok bagi tujuan meluluskan dua enakmen berkaitan pengurusan gas dan penubuhan Suruhanjaya Tenaga di Sabah. Beliau turut menafikan dakwaan akan berlaku perpindahan kerusi wakil rakyat pada persidangan khas itu esok. Harapan beliau agar semua ahli Dewan Undangan Negeri adun bersifat matang dalam usaha melaksanakan tanggungjawab sebagai wakil rakyat, terutama melihat kepada hasil rundingan antara kerajaan pusat dengan negeri berkaitan Perjanjian Malaysia 1963 MA 63.